Perbicaraan kes SRC International ditangguh selepas bekas Perdana Menteri Najib Razak diberikan cuti sakit 3 hari. Najib yang sakit mata dinasihatkan doktor di kuarantin sehingga Jumaat. Pendakwah kontroversi Dr. Zakir Naik nafi kenyataannya di sebuah ceramah di Kelantan mencetuskan kekacauan agama. Pendakwah asal India itu berkata beliau sebenarnya memuji Malaysia dengan cara Islamiknya dalam cara menyantuni penganut Hindu minoriti. Zakir Naik minggu lalu menghadiri beberapa program bercakap tentang topik Al-Quran Jalan Menuju Kebahagiaan dan salah tanggapan tentang Islam. Kontroversi isu had yang berterusan mendedahkan penurunan kepercayaan komuniti China terhadap Pakatan Harapan, kata penganalisis politik. Kegagalan kerajaan penuhi janji menangguhkan bayaran pinjaman tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN dan mengiktiraf sijil UEC juga jadi punca kurang sokongan. Pendaftar Pertubuhan ROS mahu membatalkan pendaftaran Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM. Antara puncanya ialah DPMM tidak mengadakan mesyuarat agung tahunan 2018 pada tempoh yang ditetapkan. DPMM juga gagal mengadakan mesyuarat agung luar biasa pada tahun yang sama. Kementerian Pendidikan membatalkan 140 kontrak kantin yang disahkan terlibat dengan penipuan. Kontraktor didakwa mengemukakan penyata bank palsu semasa proses tender. Selain itu, hampir 800 kontrak perkhidmatan kantin, cuci bangunan dan kawalan keselamatan di sekolah diteliti semula.